Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Izzatun Nuha binti Nur Azlan dari kelas 6 Al-Bukhari. Saya ingin menceritakan tentang peristiwa Nuzul Al-Quran. Al-Quran ialah kalam Allah yang diturunkan sebagai mukjizat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bahasa Arab, serta membacanya merupakan satu ibadah. Al-Quran diturunkan pada 17 Ramadan ke Baitul Izzah yang diturunkan secara beransur-ansur melalui Malaikat Jibril. Luh Mahfuz merupakan tempat yang terkumpul di dalamnya segala ketentuan Allah. Kemudian terus ke Baitul Izzah, iaitu satu tempat di langit yang tidak tahu lokasinya dengan tepat. Tempoh penurunan Al-Quran ialah selama 23 tahun, iaitu 13 tahun di Mekah dan 10 tahun di Madinah. Surah pertama yang diturunkan dalam Al-Quran ialah Surah Al-Alaq ayat 1 hingga 5. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. خلق الإنسان من علق صدق الله العظيم. Antara hikmah Al-Quran diturunkan secara beransur-ansur ialah, yang pertama, mengikut peristiwa pada zaman tersebut. Yang kedua, menjawab segala persoalan tentang hukum hakam pada zaman tersebut. Dan yang terakhir, mudah untuk difahami dan dihafal. Fadilat membaca Al-Quran amat besar. Sesiapa yang membaca Alif Lam Mim sahaja akan mendapat 30 pahala. Marilah kita jadikan pembacaan Al-Quran sebagai amalan harian kita. Al-Quran ialah kitab panduan hidup umat Islam sepanjang zaman dan pemberi syafaat di akhirat kelak. Seperti sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Iqra'ul Quran fa inna ya'ti yaumal qiyamah syafa'ati li ashabih. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.